Sekarang ni kita nak naik Snowbob. Nampak kat belakang tu. So kita akan naik cable car kat belah depan tu. So kita akan naik atas sana dan turun naik Snowbob. How much for the price? They charge €2 for the card, then they give back. So €2 for the card, and then 6 times 5 plus 1 for free. 5 plus 1 for free. Harga dia 34.50 €34.50. So kita akan naik kat sana. Cing. Look at this view. When I saw this for the first time, I said, wow. So nice. Kita orang on the way. Nak naik dekat atas sana. Kita akan turun dengan Snowbob. So Lee tengah pegang Snowbob. So view dekat belakang aku sumpah cantik. So hari ni tak ramai sebab budak-budak sekolah semua dah start balik. Holiday, season holiday dah habis. So, wow, sonok sikit nak enjoy, tak ramai orang.
Okay, kita orang dah sampai. Tu dia. Nampak tak kat situ? So, Zoli, are you nervous? No. No, oh, so arrogant, huh? Okay. We can feel
Meanwhile. Okay, sekarang ni aku stop jap sebab nak ambil gambar. Korang tengok view dia. Wah, cantik kan view dia. Okay, kali ni tak best sangat sebab snow dia keras tau. So bila kena bontot korang, dia melantai macam duf duf duf. Dia macam sakit sikit lah. Lepas tu nak break pun macam payah sikit sebab snow dia keras. Okay, sekarang aku nak on the way turun bawah sebab Zoli dah pergi bawah, tunggu kat bawah. So let's go. 5 minutes later. Okay, kita orang dah habis main. Tu dia. Nampak tak? Zoli tengah nak angkat. Kita orang ambil 3 kali naik atas. So sekarang dah kali kedua. So lepas ni kita orang nak hantar balik Snowbob ni sebab nak ambil drone. Nak guna drone kat atas. Kita orang tanya pekerja dia. Pekerja dia cakap boleh guna drone kat atas. So kita orang pergi ambil drone lah.